Di episod lepas, kemenangan 2-1 amat bermakna bagi Azmeh. Tetapi telah ramai player mereka yang telah injured. Adakah player-player ini dapat bermain di perlawanan terakhir mereka di musim ini? Mari kita saksikan. Kenapa tak buat tim bola sendiri kalau hanya pandai mengkritik dan kini mereka menerima cabaran untuk membina tim pasukan mereka? Syuhazwan dan Azlan sebagai tim marketing. Penat ke kita orang nak kena hadap sponsor macam ni? Syahid, team management. Bos, kenapa tak pernah ajak saya? Aizu, head coach. Azmeh, assistant coach. Faizal, ketua tim produksi dan segalanya akan dirakam menjadikan satu reality show bola sepak amatur pertama di Malaysia. Adakah mereka akan berjaya membawa pasukan mereka ke tahap yang seterusnya? So, ni untung dia bila one of the player doktor bro. So kau pergi klinik dia lah bila kau sakit. Aduh. Bro, aku nampak kau semalam. Aku kat belakang kau. Aku tengah kejar bola. Masa tu aku expect, yelah, kau tengah pegang bola, tengah kejar bola tu. Tengok player tu dia dah macam klip kaki kau. Aku dah risau. Sakit serius sakit gila. Ni tak apa. Jom lah, aku check betul lah dekat ni. Alright. Pun aku dah risau. Macam ni lah, aku rasa kita buat x-ray dulu. Kita buat x-ray, aku nak tengok lah. Kalau tak ada patah apa, tak ada retak ke apa, then nanti aku discuss lah macam mana dengan kau kan. Dah buat x-ray kat kaki kau. Sebab aku risau lah. Sebab bila aku tekan kau punya kaki tu pun sakit. Aku semua just nak make sure tak ada retak, tak ada patah lah. Kalau tak patah lain cerita, kau tak boleh main lah. Tapi Alhamdulillah aku tengok dia punya tulang everything intact, tak ada masalah, tak ada patah, tak ada retak, cuma nampak bengkak sikit lah. Ni memang boleh Dia tergeliat ke apa ni? Orang panggil soft tissue lah, soft tissue injury lah. Kecederaan tisu lah. So aku suggest lah biasa kalau kes-kes macam ni kita pakai konsep RICE lah. Rest ni rehat. Lepas tu ice ni sebab tu bila dekat padang tu kalau boleh ada ais semua kan untuk apa first aid kan. Lepas tu compression ni sama ada sekejap lagi kita pasang bandage, ataupun nanti kita pasang yang stocking yang ankle guard yang ketat sikit lah. And then elevation, maksudnya masa kau tidur ke apa, aku advise untuk kau letak sikit bantal ke bagi dia kurang sikit bengkak. Dan ada beberapa ubat yang aku akan bagilah. So aku bila tengok macam ni Soalan aku bila aku boleh main? Okay, itu memang aku expect lah. Sebab tengok gaya kau lepas kena tackle bukan nak main lagi kan. So next game InsyaAllah kau boleh main. Kita ada 2-3 hari lagi game. So kau rest dulu. Jangan kalau kau nak buat exercise pun slow jog ke apa. Yang penting kau ikutlah rest ni. Lepas tu aku akan beritahu coach lah untuk kau masuk. Tapi kau jangan bagi tahu coach yang berat lah. Benda tu kan simple je kan. Kau dah tak bagi aku main. Aku cuba kau terima. Tapi kau yang penting kalau ikut kecederaan kau ni kau boleh main next game lah. Itu yang penting. Itu yang aku nak dengar sebenarnya. Wan dan Kamirul dapat meneruskan perjuangan mereka untuk membantu tim. Tetapi adakah mereka dapat memberikan prestasi penuh mereka di perlawanan terakhir season ini? Perlawanan seterusnya, siapa tak kenal lagi tim Klasiko FC ditubuhkan pada tahun 2014 berasal daripada Selangor. Dari perniagaan Klasiko Clothing, disitulah nama Klasiko FC diguna pakai. Mula menyertai Liga pada tahun 2014 iaitu Klang Valley League Gombak di Padang KLFA dan berjaya mendapat naib Johan. Sejak dari itu, Klasiko mula aktif menyertai Liga Amatur sekitar Lembah Klang dan berjaya merangkul kejuaraan sulung pada musim kedua KVL Gombak iaitu tahun 2015. Berikut adalah pencapaian sepanjang penubuhan Klasiko FC. Juara KVL Gombak 2015 dan 2016. Juara Social Liga KL 2017, Juara KVL Damansara 2017, Juara Kota Damansara Premier League 2017, Naib Juara Kota Damansara Premier League 2018, Juara The District League 2018, Naib Juara Liga M5 Shah Alam
Tidak dilupakan pengalaman manis dilakarkan oleh pasukan Klasiko FC apabila berjaya melangkah ke pusingan pertama Shopee Piala FA Malaysia pada tahun ini. Majoriti pemain Klasiko berasal dari Shah Alam dan secara purata berumur 25 hingga 28 tahun. Klasiko mula merancang untuk menubuhkan pasukan akademi bawah 15 dan 19 tahun pada masa akan datang. Logo Klasiko direka khas oleh pengasasnya sendiri iaitu Khairil Anwar, bermaksud kekuatan Klasiko sesuai dengan slogannya Forza Klasiko. Adakah Copa FC dapat memberi saingan kepada juara bertahan ini? Mari kita saksikan. Tim yang agak hebat tapi tak ada benda. Ini kita kat level ni tiada yang mustahil. Bola itu bulat, semua orang ada dua kaki, semua orang make mistake. So aku nak korang enjoy the game. Buat sehabis baik, bagi 100% korang, percayakan teammate, main macam game-game sebelum ni. Tahu ada tim yang established dalam Liga Sosial. Bukan Liga Sosial, sekarang dia orang dah level semi-pro dah. So kita tahu level dia orang, kita tahu level kita. Apa yang aku nak daripada korang adalah benchmark kita adalah perbaiki persembahan korang masa game kedua itu. Tu, that's it. Aku minta tu je. That's all I'm asking. Okay? Boleh guys? Right. Okay. So tim ni Klasiko, tim yang dah main di Piala FA. Diorang dah main 90 minit, diorang main padang yang besar, diorang ada pengalaman yang lebih. So very tough game, tapi aku rasa ini adalah time untuk the players build their confidence untuk main this semi-pro punya players. So we wish them very good luck. So insyaAllah boleh. Pandangan Klasiko ni antara tim yang kuat, apa strategi kau untuk first half ni? First half kita akan main attacking dulu, second half baru kita akan main defensif sebabkan diorang bawa a few players. So kita ada sub yang banyak, so kita akan guna sub kita dan pancung kalau boleh. Diorang biasa minat. Duka cita dimaklumkan bahawa saya Faizal Mokhtar selaku pengulas Copa FC Rancangan Realiti Copa FC memaklumkan bahawa ini adalah ulasan saya yang terakhir untuk episod terakhir musim pertama Rancangan Realiti Copa FC. Perlawanan yang menyaksikan pertemuan antara Copa FC menentang Klasiko. Sebuah pasukan yang digeruni kawan dan lawan kerana banyak merangkul kejuaraan dalam pelbagai arena pertempuran. Dan dapat kita lihat pada pertemuan ini asakan telah pun dilakukan oleh pasukan Klasiko terhadap pasukan Copa yang belum sempat pun memanaskan badannya. Apakah mereka bakal dilaukkan atau menjadi lauk untuk pasukan Klasiko? Saksikan serangan dari sebelah kanan dan terus akhirnya gol pertama berjaya dihasilkan dengan begitu mudah sekali oleh pemain nombor 14 pasukan Klasiko, yang mana pasukan Copa masih lagi terpinggir-pinggir mencari rentak. Dari itu Syam Dikasari tumbang di sana dan sekaligus dihadiahkan dengan percuma yang diambil sewenang-wenangnya oleh pemain Copa FC itu. Dan sekali lagi pasukan Klasiko berjaya mengawal perlawanan ataupun menguasai rentak serangan. Begitu laju pemain 14 ini dan berjaya dihalang oleh penjaga gol pasukan Copa FC. Terus saja ke tengah, bola tinggi disambut oleh penyerang nombor 7 pasukan Klasiko. Flick yang cantik, begitu fancy pemain Klasiko itu dengan begitu berkeyakinan, confident membuat serangan atau percubaan. Satu lagi percubaan jarak jauh berjaya diselamatkan oleh penjaga gol pasukan Copa. Terengah penjuru, percubaan tidak berjaya, terus keluar, kekal 1-0. Coach, nampak tadi briefing sampai tengah padang, apa buat tu? Aku cuba suruh diorang main zonal marking sebab man mark diorang tak boleh, sebab diorang laju sangat, diorang rotation banyak sangat, diorang rotate keluar masuk. So aku suruh diorang zone marking je lah, zonal marking je lah, so that senang untuk diorang tak pening-pening kepala. Kita tengok second half macam mana. Dan kita dapat lihat sekarang rentak serangan masih lagi teruskan oleh pasukan Klasiko demi mencari gol yang kedua. Percubaan yang begitu mudah ditangkap oleh penjaga gol pasukan Copa. Dan masih lagi serangan demi serangan dilakukan oleh pasukan Klasiko. Percubaan dalam kotak penalti dan sedikit saja tersasar di atas palang gol.
tidak putus asa, masih lagi agresif serangan yang dilakukan oleh pasukan Klasiko dari sudut sebelah kiri. Dan akhirnya apakah berjaya? Oh, dihalang oleh pertahanan pasukan Copa FC. Terus sekali lagi pemain nombor 7 percubaan, dan adakah berjaya? Tidak, dihalang sedikit kelang kabut dan terjatuh. Terus pertengah cuba diberikan, dan gol kedua berjaya dihasilkan oleh pasukan Klasiko dengan begitu mudah sekali. Letak perlawanan diteruskan dari sebelah kiri, terus saja dibawa ke tengah, disambut oleh pemain 26 Klasiko. Oh, terlepas ke belakang, ada flank ke yang menyambut oleh sebelah tengah 23, dan ada gol. Oh, nasib baik penjaga gol tangkap. Kalau tidak, siap gol ketiga adalah akuannya. Dan handball, diteruskan oleh pengadil. Percubaan gagal dan diselamatkan oleh Copa. Dan bagaimana? Oh, diselamatkan. Bertunggu lumus nampaknya penjaga gol Copa pada malam ini. Merah keringat demi menyelamatkan serangan-serangan bertali arus yang tidak putus-putus daripada pasukan Klasiko. Bola masih lagi hidup. Dan terus dari sebelah kanan mencari gol yang ketiga. Apakah berjaya dihasilkan? Tidak ada siapa yang makin nomor 9, dan gol! Gol yang ketiga berjaya dihasilkan oleh penyerang nomor 9 Klasiko. Nampak seperti sudah mula dilaukkan oleh mereka kerana pertahanan sudah semakin pucar kacir, kelang kabut, tidak tentu arah kerana dipaksa mempertahankan kubu mereka daripada diasak begitu keras sekali. Dan itu dia gol keempat. Belum sempat pun aku menghabiskan ulasan ini, gol keempat berjaya diraih dan sudah mula berlaku salah menyalah, tuding menuding di antara pemain pertahanan dan penjaga gol. Namun barisan tengah dan serangan pasukan Syahir sekarang melakukan percubaan. Serong sepatutnya dia membuat crossing kepada kawan yang sedang menunggu di sana, bukan tamak dan membabi buta menendang dari sebelah kanan. Ini dia pemain nombor 5 membuat hantaran tepat tengah, dan adakah? Oh, tidak berfikir panjang kerana masih menganggap pasukan Copa adalah pasukan yang senang untuk dikorosi. Sekarang Wan sedang menunggu di bahagian tengah. Passing nombor 9. Tak berjaya Wan, tak berjaya mempersia-siakan peluang yang dihidangkan. Sekali lagi, ini adalah peluang untuk Wan menebus kesalahannya. Pemain nombor 9 Copa terhidang luas, terbuka luas. Aduh, habis macam tu aja peluang. Ini sekali lagi ganas pasukan Klasiko untuk mencari gol yang seterusnya. Percubaan terus. Nah, 5 gol dibolosi oleh Copa, 5 gol juga dijaringkan oleh Klasiko, menunjukkan betapa garangnya mereka demi memenangi perlawanan. Dan sekarang terlajak, tidak berjaya pasukan Copa mencari gol sulung, dan tengah mencuri di belakang tengah sudut. Apakah berjaya gol? Kelang kabut berlaku di hadapan pintu gol demi mencari gol pertama. Flick, dan bagaimana? Tidak berjaya dan diberhentikan oleh pengadil. Apakah satu gol, sekurang-kurangnya at least satu gol berjaya dicuri oleh Copa pada malam ini? Makin lemah Wan sepatutnya dikeluarkan sekarang kerana 3-4 percubaan tidak mendatangkan hasil. Malah apa yang terjadi adalah sebaliknya apabila pasukan Klasiko mendadak. Dan itu dia perlawanan berkeputusan 5-0. Dan terima kasih diucapkan kepada Copa kerana memberi peluang kepada saya menjadi pengulas sepanjang musim pertama ini 6 episod berturut-turut. Satu peluang yang cukup berharga, cukup bernilai buat saya, dan tahniah juga kepada Copa kerana berjaya menjawab cabaran menentang pasukan semi pro sebagus Klasiko walaupun berjaya dilautkan 5-0. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Game tadi tu macam boleh tengok kita kena 5-0, which is kekalahan paling teruk kita season ni. Nak kata defect morally mungkin ada, tapi like I said, ada positif dia. Walaupun ada konflik, tapi still tak ada orang yang macam team spirit tu still ada. So tak ada yang affected sangat. Cuma team lawan tadi memang kita tahu it's different class kan. So kita 5-0 tu boleh kata it's a learning curve lah. At the same time nampak masing-masing punya kebolehan dalam lawan, bila jumpa lawan yang lagi power. So nothing bad to say lah. Nampak macam it's a good improvement and a good way. We're looking forward to next season. Okay. Alah 5 je bro, come on lah. Lagi 5 lah.
Come on. Sekarang kita dah di penghujung musim. Selesai. Kau mungkin happy tapi aku rasa ada beberapa benda yang aku nak korek-korek, aku nak bedah-bedah kan. So aku nak tahu dari input korang dari segi hubungan kita dengan sponsors macam mana? Obviously kita ada a few incidents kan dengan sponsors kan in the middle of the season. So aku nak tahu macam mana dengan kita dengan diorang sekarang. Bagi aku untuk kita dengan sponsor pasal insiden lepas tu memang agak kecoh sikit lah dapat pada awal, tapi kita orang berjaya pujuk dia orang balik and everything. And Alhamdulillah aku tak sangka projek kita ni getting hype and everything, dan sponsor suka lah dengan apa yang kita buat. Aku rasa message very clear sampai, dan juga daripada segi sponsor, brand awareness and everything, dia punya KPI memang capai lah. Dan daripada segi shout out from kita punya teams and everything dekat social media, so diorang happy, dan diorang bagi good feedback lah. So let's say kalau aku nak sponsorship kepada diorang untuk next season, adakah benda tu optimistik? Aku rasa yes. Kita ada positif punya feedback lah in the future untuk collaborate more dengan brand-brand. Yes. Kemudian dari pasal team pula, kau tengok ada apa benda yang perlu diperbaiki dia? Team okey, cuma sometimes benda-benda macam ni sebab most of kita punya player bukan professional player. So ada yang bekerja lah apa. So communication lah kena, in fact untuk aku sendiri communication tu key, sebab sometimes ada certain match bila tukar jadual, ada player tak tahu kalau ada satu match ni main pagi sangat, ramai datang lambat, so menyusahkan untuk coach untuk set the team. Dan kadang-kadang baju team dah ready, baju tak sampai. So benda-benda macam ni aku rasa it's all about communication and discipline lah. Cuma sebabkan mostly player kita pun bukan professional player, so first season ni aku rasa everything okay. Cuma benda-benda macam tu is a learning process, dan benda-benda macam tu kita akan betulkan lagi. Players, obviously aku dah cukup berkepala dah pasal Aizudin, so aku tak nak cerita pasal dia. So apa benda yang kau tengok daripada perspektif kau, benda yang kita kuat dan benda yang kita lemah? Untuk players kita rasa dengan cepat kita boleh, all these players yang tak kenal satu sama lain bond dengan begitu cepat dan boleh faham cara main tiap-tiap orang, dan positively semua orang semangat untuk main sebabkan di show. So yang tu aku rasa yang paling penting lah untuk level kita punya team. So itu yang paling penting, kau boleh faham, kau boleh main sama-sama, kau boleh tahu role kau, even though bukan role kau, tapi kita boleh, the team, coaches punya team boleh tengok apa ability dan juga kelebihan yang setiap players ada. So itu yang paling penting. Kita ambil masa sampai 3 game tau untuk betul-betul budak-budak ni fit tau. So apa lagi benda yang kau tengok macam lacking kat team kita? Fitness tu lah, fitness memang susah dekat buat umur kita ni. Untuk fitness memang susah, aku rasa semua orang ada schedule sendiri, kerjaya sendiri, lepas tu kita buat team ni kan. So susah untuk dapatkan fitness, tapi untuk 3 game kita dah dapat fitness. Selepas 3 game kita dapat momentum, aku rasa cukup laju lah as a amateur team. Lagi yang aku dengar, aku tak tahu lah, aku dengar rumours daripada orang lah, which is aku dengar ex-coach Aizu buat team baru and a few players yang dia serap masuk. So aku tak tahu benda ni macam mana kita nak buat, tapi daripada segi aku, management team yang cari sponsor ni aku risau, which is diorang pergi attack untuk dapat players and also sponsors yang sama kan. Itu aku rasa takut lah, sebab diorang dah ada everything kot pasal kita punya dalaman kan. So apa komen kau ataupun apa kau punya pendapat tentang benda ni? To be honest, aku tak worry pun dengan Aizul. I mean, fuck him, tapi aku takkan risau, aku takkan orang kata menggeletar sebab dia punya presence. So aku rasa semua orang boleh tiru. In fact, kau nak buat tim bola semua orang boleh buat. And
Semua orang mungkin ada duit, semua orang mungkin ada passion, tapi benda yang paling mahal ialah macam kita dah run dan kita terus run lah. Sebab tak ramai orang boleh konsisten. Ada orang mungkin bila dia buat tim bola, kalah berapa kosong dah bergaduh, dia dah tak nak buat. Macam kita dah melalui beberapa perlawanan dan beberapa bulan ni, and kau pun start benda ni daripada zero, tak tahu macam nak approach client. So one thing for certain, player and management comes and go, tapi Copa FC still stands out. So aku tak kisah lah lepas ni Aizul nak ambil siapa-siapa pun, nak ambil Shiham ke, ambil by all means ambil player tu kalau player tu nak pergi kan. Tapi kalau management nak ikut sekali, katalah apa Syahrir nak ikut Aizuddin, by all means bayar bos, bayar. Tak ada masalah. Cuma sekarang ni aku nak tengok Copa FC ni dia still bertahan. Orang datang pergi pun benda tu bagi aku tak bagi masalah bagi aku. Otherwise, aku rasa I'm proud of the team lah. The team did a good job. Sebab bagi aku for this type of content yang kita buat, it's about the moment. And most of the major moment yang time season Copa FC, semua kita caught on camera basically. So good job to team lah. Cuma some hiccups, maybe technical boleh improve. Ada kamera dia hilang, so hopefully kamera hilang ni tak berlaku dia sebab kita dah beritahu kan, like jangan tinggal kamera, lens tak boleh tinggal dalam kereta. Benda ni kena ingat lah. So benda-benda macam ni I mean, korang dua gaduh sebelum ni yang pasal kamera hilang kan. I mean benda yang aku tak berapa gemak adalah lack of communication antara korang dulu, sampai lah bila aku paksa korang untuk communicate, korang gaduh pula. Tak rasa next time kau dah boleh start buat checklist. Masa kita start dulu kita tak tahu apa dia bukan sebab checklist kan. Dia bincang dengan korang kot yang kereta kena pecah kan. So benda tu tak boleh nak dapat elak kan. Cuma salah aku lah letak kamera dalam kereta. Thank you guys for your hard work. Obviously lepas ni aku akan tengok beberapa benda yang kita boleh perbaiki dari segi quality player yang kita attract. Mungkin lepas ni kalau kita ada banyak demand daripada fans Copa FC yang tengok show ni dan nak main, kita boleh buat trial kot. Yes, maybe kita boleh buat trials. Dan maybe kita boleh cari seorang proper head coach untuk bergabung dengan Nazmi. Aku akan tengok juga a few things dari segi commercials yang boleh kita bagi value kepada teams untuk attract the best players to our teams. Alright, and then finally aku nak cakap terima kasih banyak kepada korang untuk kerana kerja keras lah menjadikan Copa FC. Alright, thanks guys. So kamera tak record lah lepas ni? Not for now. Aku akan pastikan lepas ni kau just kat kamera je, bukannya kat atas padang. So, Serap bos. Alright, thank you guys. Okay, to be honest, ada banyak yang aku nak buat dalam team ni dalam first season, tapi seperti yang dijangka tak banyak masa untuk laksanakan semua benda tu. Ada beberapa benda yang menarik perhatian aku yang perlu diperbaiki dengan secepat mungkin, which is quality players. Kita menyangkakan dengan pakai set of players yang sedia ada, which is daripada sesi futsal yang kita buat setiap minggu tu, dia dah mencukupi. Tapi as it turns out, ada beberapa player yang tak dapat adapt dengan game futsal, dengan game padang bola. Obviously dalam padang bola you have to make do with your positioning. Maknanya kalau positioning kau out, obviously kau tak boleh function very well dalam atas padang bola. Tapi kalau di atas padang futsal, you can be everywhere, you can express yourself freely as a player. Tapi kalau kat atas padang bola ni, kau kena, every decision you take, every inch you move, every move yang kau ambil, walau seinci sekalipun, you have to think about the team, the consequences, the repercussion to your teams. So benda tu perlu diperbaiki lagi. Concern utama aku adalah di
jentera serangan, striking department. I wish we have that one striker yang kita boleh harapkan setiap minggu untuk banging goals, tapi fortunately kita ada quality midfield. Kita ada beberapa player di bahagian tengah yang boleh menjadikan gol, yang boleh bantu pertahanan untuk bertahan. So to be quite honest, aku sangat-sangat gembira dengan apa yang ditunjukkan oleh bahagian tengah. Kemudian di bahagian pertahanan, obviously dah ada chemistry yang baik antara Khalis dengan Shu. So most probably they will be dikekalkan untuk season seterusnya. Kemudian dari segi aspek di luar padang, ada benda yang aku perasan terjadi kerana kurangnya communication, seperti apa yang berlaku masa insiden kamera hilang antara Wan dengan Faisal. Kemudian dari segi pergaduhan antara Aizu dengan Lokman, striker kita. Itu adalah benda-benda yang perlu dielakkan, benda-benda yang kalau nak gaduh sekalipun, gaduh di belakang tabir, bukannya di atas padang dengan pelibatan referee. So it's not good for the team's image and for our sponsors as well. So aku mengharapkan untuk next season ni akan ada beberapa penambahbaikan. Kalau tak, there's no point in making Copa FC. So harapanku adalah lebih kepada penambahbaikan kepada Copa FC, kepada management dan kepada players untuk season yang akan datang. Terima kasih dari kami kepada anda yang mengikuti perjalanan Copa FC sepanjang 6 episod ini. Kami harap perjalanan ini sedikit sebanyak dapat membawa anda merasai liku-liku perjalanan untuk membina pasukan bola sepak. Ingat, bukan senang untuk membina tim yang kuat. Sayangi tim anda ketika menang dan kalah. Perjalanan tim Copa FC ini hanya dalam fasa permulaan dan banyak lagi liku-liku yang harus ditempuh bagi membina tim yang setaraf di liga-liga yang lain. Kami di Copa FC mengharapkan sokongan anda jika diberi peluang di season kedua. Perancangan kami ingin mencungkil bakat-bakat muda di luar bandar untuk diserap masuk dan membawa anda untuk melihat sepanjang proses ini. Sekian, kami tamatkan season pertama ini dengan ucapan terima kasih. #Kopahal. Jangan lupa untuk dapatkan jersey Copa FC dan custom jersey anda hanya di Rhino Southeast Asia.